Kementerian Dalam Negeri akan menyemak semula prosedur operasi standard SOP bagi proses permohonan warga negara yang telah digunapakai sejak sekian lama. Menurut Menterinya Tan Sri Muhyiddin Yassin, ia bagi memastikan pemohon tidak menunggu lama bagi mendapatkan taraf warga negara dan tertakluk kepada perlembagaan persekutuan. Semakan semula SOP ini juga dapat mengurangkan karenah birokrasi selain daripada mengurangkan masa menunggu. We have committed ourselves and we have fulfilled one of the things that we promised before, which basically issuance of citizenship to those people 60 and above years of age. And majority are Indian, some Chinese, some Muslims and that sort of stuff. And 1,600 has been given citizenship already, and that's only within a few months. So what we need to do is to look at the SOP. Bercakap kepada media di lobi Parlimen, Tan Sri Muhyiddin memaklumkan kerajaan mengambil berat isu ini memandangkan ia termaktub dalam manifesto Pakatan Harapan. Malah, ramai pihak termasuk pemimpin PH membangkitkan isu berkenaan dan berharap proses memberi taraf warga negara dipercepatkan.